Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Muhammad Akif Ikhwan bin Jaafar dan nombor matrik saya ialah C20A1037. Saya adalah merupakan ketua kumpulan bagi kumpulan 10. Izinkan saya memperkenalkan ahli kumpulan saya yang terdiri daripada 6 orang termasuk saya. Yang pertama ialah Muhammad Khairani bin Syahril, Nur Ayuni binti Muhammad Zainuddin, Nur Amirah binti Muhammad Zainul, Wan Nur Sakinah binti Wan Sopi, dan yang terakhir adalah Siti Aisyah binti Hasbullah. Hari ini kami akan membentangkan sebuah topik yang bertajuk ialah isu alat muzik tradisional yang semakin dilupakan. Assalamualaikum, nama saya Siti Aisyah binti Hasbullah. Nombor matrik saya C20A1422. Hari ini saya ingin membentangkan tentang punca isu alat muzik tradisional semakin pupus. Punca yang pertama adalah pengaruh besar yang dibawa oleh permainan moden masa kini yang lebih relevan seiring dengan kemajuan sains dan teknologi, sebagai contoh permainan komputer, permainan robot dan juga permainan video. Yang kedua, stigma masyarakat hari ini yang beranggapan bahawa permainan tradisional sudah ketinggalan zaman dan hanya layak dipaparkan di muzium-muzium. Yang ketiga, generasi muda kini tidak didedahkan dengan keistimewaan dan kelebihan permainan tradisional sehinggakan mereka lupa dan gagal mengenali budaya sendiri. Seterusnya, pemikiran masyarakat moden yang bersifat materialistik hari ini lebih ke arah mengumpul harta kekayaan sehingga mereka menghadapi kekangan masa untuk aktiviti-aktiviti kemasyarakatan. Seterusnya, terlalu kurang penganjuran pertandingan permainan tradisional oleh pihak-pihak bertanggungjawab menyebabkan permainan jenis ini semakin lesu di bumi sendiri. Yang terakhir, penggiat-penggiat permainan tradisional di desa serta kampung tidak mendapat apa-apa bantuan dan dukungan daripada pihak kerajaan, apatah lagi daripada pihak swasta yang hanya bergerak atas dasar keuntungan perniagaan semata-mata. Hari ini saya akan kupaskan tentang langkah-langkah yang diperlukan supaya alat muzik tradisional dapat dipelihara dan tidak dilupai oleh generasi muda pada masa kini. Antara langkah-langkah yang perlu dilakukan supaya alat muzik ini tidak dilupakan, yang pertama ialah mengadakan kelas alat muzik tradisional secara percuma, dan yang kedua ialah mengadakan pertunjukan kebudayaan kaum Melayu, dan yang ketiga ialah mengadakan karnival ataupun ceramah tentang alat muzik tradisional, dan yang keempat ialah mengadakan pertandingan bermain alat muzik tradisional. Berdasarkan kajian-kajian CDN yang telah kami lakukan, terdapat dua langkah yang efektif dan berkesan telah dipilih oleh responden. Antara langkah-langkah tersebut ialah mengadakan pertandingan bermain alat muzik tradisional, iaitu seramai 8 orang responden, dan yang langkah yang kedua ialah mengadakan pertunjukan persembahan kebudayaan kaum Melayu, iaitu seramai 24 orang responden. Dalam hal ini, dengan mengadakan pertunjukan kebudayaan kaum Melayu adalah salah satu cara yang efektif dan berkesan dalam menarik minat masyarakat mendalami ilmu kesenian bermain alat muzik tradisional. Hal ini dikatakan demikian kerana semasa persembahan kaum Melayu, persembahan kebudayaan kaum Melayu tersebut banyak menggunakan alat-alat muzik tradisional sebagai alunan ketika persembahan itu berlangsung. Hal ini dikatakan demikian kerana masyarakat boleh mengetahui cara-cara untuk bermain alat muzik tersebut serta mengenali jenis-jenis alat-alat muzik tersebut serta juga memahami kesenian, ciri-ciri keistimewaan alat muzik tradisional ini. Selain itu, mengadakan penganjuran pertandingan bermain alat muzik tradisional. Dalam hal ini,
Setiap lapisan masyarakat boleh mengambil bahagian dalam pertandingan ini tanpa mengira umur, kaum, bangsa dan sebagainya. Dalam hal ini juga, masyarakat boleh mempelajari cara untuk bermain alat tradisional ini dan mampu juga mengajarkan kepada orang lain cara untuk bermain alat muzik tradisional ini. Sekiranya pertandingan ini berterusan, kesenian alat muzik tradisional akan terus terpelihara sehingga kepada generasi akan datang. Oleh itu, penganjuran pertandingan yang dianjurkan secara terbuka tanpa mengira kaum menyebabkan semua lapisan masyarakat akan mempelajari kesenian alat muzik tradisional ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wana Sakina binti Wasafi C20A1499. Dalam pembentangan ini, saya akan membentangkan tentang sumber yang digunakan untuk mengenal pasti punca kenapa isu ini berlaku dan langkah-langkah untuk mengatasinya. Pertama sekali, dalam mengkaji isu ini, saya dan ahli kumpulan telah membuat satu soal selidik untuk mengenal pasti sebab kenapa isu ini berlaku. Dalam soal selidik tersebut, banyak maklumat yang kami perolehi dan sangat membantu kami dalam menyelesaikan tugasan ini. Dalam soal selidik tersebut, kami menanyakan beberapa soalan tentang isu ini. Melalui sumber inilah kami dapat mengenal pasti punca kenapa isu ini berlaku. Sumber soal selidik ini juga membantu kami memperoleh beberapa langkah yang boleh digunakan untuk mengatasi isu ini. Soal selidik ini juga sangat membantu kami dalam mendapatkan maklumat tentang isu ini. Hal ini memudahkan kami menyelesaikan tugasan ini dengan cepat. Sampai di sini saja pembentangan daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Amira binti Muhammad Zainal, nama Metri C20A1563. Okey, untuk menilai kebolehpercayaan sumber ilmu itu, kita dapat menilainya melalui dua kaedah, iaitu yang pertama melalui panca indera dan satu lagi melalui akal. Okey, panca indera. Dengan adanya panca indera yang baik, membolehkan sumber ilmu dapat dinilai dan dapat disampaikan dengan lebih jelas dan mendalam. Okey, dengan adanya panca indera juga kita dapat meneliti punca sesuatu isu seperti alat muzik tradisional semakin dikukus di telan zaman. Okey, untuk nilai yang seterusnya adalah melalui akal. Okey, dengan adanya akal yang jelas, sesuatu nilai kebolehpercayaan sumber dapat dijelaskan dengan adanya buah fikiran yang baik, yang sempurna. Dan melalui akal juga kita dapat berfikir dengan lebih logik. Okey, untuk kaedah pemulihan ilmu yang digunakan, kami menggunakan dua kaedah iaitu kaedah kualitatif dan kaedah kuantitatif. Okey, kaedah kuantitatif, kami menggunakan maklumat dan data yang bersifat deskriptif, iaitu mempunyai maklumat dan huraian yang lebih jelas dan mendalam. Setelahnya, kaedah kuantitatif, kami juga mengutamakan kuantiti dan dia juga melibatkan jumlah angka dan data. Okey, untuk kaedah ini kami telah membuat kaji sidik seramai 38 responden dan seterusnya kami juga menggunakan jurnal seperti jurnal dari pelajar dari USM yang bertajuk Peralatan Muzik Tradisional Kaum Melayu. Dan dalam jurnal itu banyak menceritakan tentang maklumat-maklumat berkaitan alat muzik. Sebenarnya kami juga mengambil maklumat daripada keratan akhbar seperti punca-punca kukusnya alat muzik pada zaman sekarang. Itu saja melalui kaedah dan nilai kebolehpercayaan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Ayuni binti Muhammad Zainuddin.
nombor matrik C20A1176. Tujuan soal selidik ini dijalankan adalah untuk menerima cadangan atau komen dari orang ramai. Di dalam borak ini, kami telah menggunakan soalan berbentuk objektif dan soalan pendek. Bagi meramalkan orang awam, responden bebas memilih jawapan dan menyatakan sendiri pendapat yang paling tepat dengan mereka. Selain itu, tujuan soalan selidik ini juga dapat mengumpul maklumat-maklumat yang sahih. Dengan adanya bukti soal selidik yang kami lakukan kepada orang awam secara dalam talian, ini dapat meyakinkan bahawa hierarki pengetahuan manusia berada pada tahap kebarangkalian yang kuat, iaitu antara 51% hingga 99%, iaitu responden mengetahui kebarangkalian yang kuat tentang isu alat muzik tradisional ini. Selain itu, soal selidik ini dibentuk secara khusus untuk mengumpul maklumat bagi tujuan analisis. Kesimpulan, masyarakat perlulah mempelajari dan mendalami dalam bidang seni muzik tradisional supaya tidak pupus di telan zaman. Yang kedua, pihak pendidikan hendaklah memainkan ataupun mempromosikan pembelajaran tentang bidang seni alat muzik tradisional sejak di bangku persekolahan lagi, untuk memberikan pendedahan awal kepada para pelajar tentang alat muzik tradisional. Yang ketiga, pihak kerajaan dalam menyediakan ruang khusus atau muzium bagi mempamerkan tentang asal-usul dan tata cara menggunakan alat muzik tradisional ini. Dan yang terakhir, ibu bapa hendaklah memainkan peranan penting sebagai model yang terbaik bagi menarik minat anak-anak mereka dalam bidang seni alat muzik tradisional ini.